Wih, besar. Okay, here. Cak. Okay, hai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, hari ni sebenarnya saya happy sangat sebab saya baru sahaja terima kotak hadiah bagi juara Cikgu Juara Digital daripada MDEC. Okay, tak tahu ini dia. Okay, tak tahu besar tak besar. Inilah dia kotak hadiah daripada MDEC. Dan saya tak tahu lagi apa yang ada di dalam kotak hadiah MDEC ini sebab dia baru saja terima. Saya pelik juga sebab saya tak ada order pun dekat Shopee. Tiba-tiba sampai hadiah. Dan mungkin video ni tak apa dengar sebab saya tak bawa mikrofon. Saya ada dekat sekolah hari ni. Okey, dan saya terima kotak hadiah ni daripada MDEC ke sekolah, alamat sekolah. Jadi kita nak tengok apakah yang hadiah yang ada di dalam kotak hadiah yang besar ini. Okay, jom. Educational Robot Kit, okay, daripada MDEC. Okay, di sini kita ada satu lagi DJI Telo Rob Drones. Maybe kita boleh buka.
lah. Okay, seluruhan biasa, dan seluruhan. Okay, mungkin boleh bagi pada anak saya lah. Okay, sebab apa, laptop ni macam kalau ikut spek kat sini tu macam untuk buat video, nak buat Photoshop pun saya rasa macam dia tak boleh tampung. Okay, untuk access seluruhan ni lah. Sebab spek dia macam tak lepas. Tak apa. Apa lagi yang ada dalam ni? Ada banyak sebenarnya. Okay, table camera. Antara yang diberi 12 laptop, okay, kita mouse wireless, okay, dan juga educational robot kit and board. Okay, sebenarnya semua ini adalah kepunyaan Digital Maker Hub untuk sekolah, okay, untuk murid-murid, kegunaan murid di sekolah. Termasuklah yang inilah Uno kit. Okay, dan untuk cikgu adalah laptop ini. Okay, terima kasih MDEC, okay, atas pemberian ini. Dan kita punya sekarang ni kita tengah tunggulah untuk Digital Maker Hub, bilik Digital Maker Hub dekat sekolah ni. Dan barang-barangnya inilah barang-barang untuk kegunaan murid-murid di Digital Maker Hub nanti. Okay, jadi rasanya itu sahaja. Apa-apa saya diucapkan terima kasih kepada MDEC atas hadiah ataupun penganugerahan kepada saya sebagai juara Cikgu Juara Digital untuk kategori guru. Di mana saya dah menerima RM15,000. Okay, termasuklah barang-barang ini dan juga laptop untuk kegunaan guru. Okay. Dan itu sahaja untuk video kali ini. Okay, bye.